Bang, ini kereta abang ke bang? Ha? Kereta abang ke? Oh, kereta saya. Bang. Biasalah. Ha. Abang buat apa bang? Bisa apa bang? Kalau anda semua nak berjaya macam saya, abang punya kereta mewah, pasang aksesori semua, habis RM1,000, sertai saya. Abang buat apa bang? Kerja di City Mall Sport Bandar Sunway. Okay guys, tuan cuba dah review. Assalamualaikum dan salam untuk Malaysia. So guys, kali ni apa yang mana review? Kita nak review sebuah jentera BMW G20 ataupun G20 M Sport guys. So apa yang kita dah pasang? Actually kat kereta customer ni, kami dah pasang full set M340i ataupun M3 Competition Kit yang kita dah pasang. So, salah satunya adalah front grille, front grille double fin, after that front lid cross back kami dah pasang. Dia punya factor dia masih menarik. Kau tengok, dia ada jalan tajam kat sini. Potong angin bang, potong angin. Dia macam potong angin lah, 50 horsepower. Aku potong angin. Lepas tu, bahagian side mirror. Side mirror kau ni, kau ni adalah M5 style side mirror replacement. Potong angin. Original punya kita cabut. So, plug input yang ni, so dia dah tanduk macam ni. Umpamu original M5 lah macam tu. Potong angin lah. Potong angin juga, 50. Ini dalam 30 horsepower. Mantap bang. Lepas tu, side skirt ni, ni ada di bahagian tepi. Dia besarnya straight. Belakang dia ada naik wing macam ni. Ni pun style kak. Hal untuk semua roller G20. Yang ni horsepower dalam 10% naik. Lepas tu kita pergi bahagian belakang. Jom. So the point kat bagian belakang ni yang buat dia nampak garang sekali. Apa saja kita dah masukkan sekali dengan ni dia CS style spoiler carbon fiber. Ini yang buat dia nampak lagi garang, look more sporty. Dia dah tanduk kat sini, tajam. Ini CS style kalau lalu ni badan terbelah dua. Mantap bang. Yang ni horsepower naik 30%. Tadi kata 10%. Tadi 10%, yang ni 10%. 30% lah? Boleh lah bang. Lepas tu M340i rear diffuser. So ni dah dia, rear diffuser. Kau tengok kaki daripada sini ya. Rear diffuser ni, so memang sangat style. Dia jalan aku kat sini, brake light memang sangat secut. So ni antara diffuser yang paling tegarang untuk semua owner G20 lah. Lepas tu rear blade, gloss band kita dah pasang. Kotak standard dia tak ada lekuk macam ni. So AO ni nampak lah lagi garang. So guys, kudos adalah owner-owner G20 ke luar sana. Berminat nak cari sesi yang terbaik, go to ke City Mall Sport Bandar Sunway. Boleh jumpa kita orang punya team sales, ramai. So boleh explain kepada korang, boleh bagi best service, best installation untuk semua owner-owner kereta ke luar sana, mencantikkan kereta korang yang berhabur tu guys. So total horsepower? Total horsepower 1,001. Depannya ada PK sendiri. Mantap. So guys, jumpa korang dalam video seterusnya. Ciao. Lupa tagline City Motorsports Bandar Sunway.